Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman berjaya menahan keseluruhan 1,237 pengedar dadah dan membongkar 19 makmal memproses dadah sepanjang 2017 sekaligus mempamerkan kecemerlangan pasukan itu. Ujar Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun, kejayaan itu bukan sahaja mengharumkan nama pasukan, malah turut menggegar rangkaian sindiket dadah antarabangsa. Ada dua kes penting tadi, saya ulang ya. Rampatan ke atas 2.5 juta pil Eramine 5 yang dianggarkan bernilai RM50.5 juta, itu pertama. Yang kedua, rampasan ke atas 309 kilogram dadah jenis syabu dengan nilai anggaran RM21 juta yang diproses di Pulau Pinang dan Terengganu. Jadi ini satu kejayaan yang saya anggap luar biasa lah. Dalam pada itu, Tan Sri Muhammad Fuzi turut memaklumkan usaha menangani ancaman dadah akan terus diperkasa menerusi pembahagian tugas dan peranan antara JSJN dan Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK. Ujarnya, JSJN dipertanggungjawabkan membanteras bekalan dadah dengan lebih tumpuan diberi kepada operasi mengesan dan menangkap, manakala AADK berperanan menghapuskan permintaan dadah.